Charda. Bila Charda. Charda. Bila Charda. Sir, apa ni? Oi, bila. Aga hari ni tu hari dah ni. Ini cukup aja cukup aja. Ba, bila. Ba. Bila. Aku cakap lewat tak ni bulgi ur. Kali tu mana pelajar dia? Cepat kita tu mati. Kadis bukan lagi. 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 Kadis b
बेटा शाबास, पण मला एक कळत नाही अगं, पण तू आपल्या जीवाची राग आंबड का करताय? तेही फक्त फक्त आणि फक्त आपल्या सावत्र भावासाठी। कुठलं बेटा?